Halo guys, namaste, siwaru, aze direi din bat blog mana rai gusu, rin aze rin bimar bero hospital admit boy rai gusu, apa tapi ala ane hospital ko blog mana rai dekhu nece. Yo je, ami basi ko hospital dekhu, bayi dekhu naja rau, ini se kasto dami rasa. Ani yo video je ami le se, kese abo time pass ko lagi plus memories, bana bana ko video. Ani ini sih pasal dosa tu jangan dosa sebulan dosa. Oh, jadi sih boring banget sih. Hari ini dorang lemah mana dosa. Ini. Aku tinggal nanti. Dorli, mana tak cuma boleh rein buat operasi macam. Ia je, rati kena jarak. Oh, ini sih pasal dah ni berasa. Rati kena mami duduk berasa macam macam. Ini dalam kat kita sarap pun jadi. Di hari kuala cik tu sih, ini sih. Perahu, di mari saya perahu bawa pun boleh pernah dor lagi re, anda sahdi sangat konsol kami jadi sa. Dor lagi sih na? Ada kira lagi sih? Abang masih dor lagi. Ya sih, di dia rindu. Apa sih lagi beauty besar macam? Aku tak perlu sampai jangan lih. Di dia rindu orang buat apa sekolah? Apa sih orang buat bagus? Rindu lagi, ujuk lagi yang betul lagi sakit macam. Kami yang baru dah lama ada kesini, sampai jangan lupa bagus. Minu, dor lagi deh sah. Dor mana dor lagi dor lagi sah. Dor lagi deh sah. Rain lebih tua aku sembari lagi deh sah. Lagi kau tuh ikan dar mesu ke ayam je. Dor le, bias sah. Aduh, guys. Rindu saya sedih lagi tu sah. Antam ralat cheese tu sah. Rindu sedih lagi sah ni. Rindu saya sedih lagi tu sah. Aku biju bok tu sah. Ya mak TikTok lor macam tu. Rindu sedih lagi tu sah. Ini yang macam ni tu. Baca kan aku. Yo je operation bok. Boleh pada lah. Dino, dino ini morning time lo rain je sini. Ita uta ini laga kami le. Sarapan macam. Sarapan ya.